Assalamualaikum. Kita live lagi nih. Okay, jom live. Jom. Kita bagi review sikit apa yang berlaku hari ini. Masuk bang. Hari ini special bang. Masuk bang. Yang ni memang tip top bang. Okay, yang baru online tu. Bagi share cepat-cepat. Okay. Tolong share laju-laju. Colombia bang. Tapak cun-cun. Oh, Colombia. Yes, Nike. Okay, hi. Saya Win, okay? Kena share cepat-cepat untuk orang miri. Anda wajib ubah anda punya page sekarang. Okay, sebab untuk orang miri kita semua promo kami cuma dekat jalan-jalan Korea selepas ni ya. Okay, jom kita serbu sikit apa dorang buat dekat gudang kami ni. Okay, sekarang tengah pasang apa tu bang? Pasang kasut bang ha. Steady. Ha. Oh, yang ni gedung kasut bang. Nah, ambil kau. Okay, yang tengah online tu, please share sekarang ya. Bagi love banyak-banyak untuk kami. Okay. Admin nak bagi show satu-satu ni, kita punya kasut ni. Okay. Wah, special. Okay, yang tengah online tu tolong komen anda daripada mana. Kalau anda dekat Miri, sekarang anda wajib ubah anda punya page. Like sekarang Jalan-Jalan Korea. Okay, untuk orang Miri, kena follow kami dekat page Jalan-Jalan Korea. Okay. Kita ada special. Okay, special untuk orang Miri. Lepas ni kita akan buka satu section baru. Hot toy. Okay, terus share. Okay, kami nak buat section hot toy. Macam ni. Okay. Sabar. Teruskan stay. Nanti saya bagi review untuk hot toy. Okay. Kita punya koleksi hot toy. Kena stay. Kita tengok kasut dulu. Lepas ni kita tengok hot toy, okay? Okay, yang tengah online tu, please bagilah love banyak-banyak untuk kami. Okay, yang ni koleksi-koleksi kasut. Boleh dapat di kita punya outlet. Yang ni Saucony bro. Onitsuka. Okay, tolong share ya, cepat-cepat. Yang ni nak beli dekat butik bang, RM200-300 bang. Datang sini, kita bagi RM50, RM60 je. RM50, RM60, RM70. Nah, bagilah love banyak-banyak bro. Kondisi, Aaron Aziz, campur Shah, Fika, Husna. Okay. Oh, kondisi baik bang. Nike running. Okay, untuk orang Miri, anda wajib ubah sekarang anda punya page. Okay, kena like kita punya page. Yang satu lagi untuk kawasan Miri. Okay, Jalan-Jalan Korea, tolong share info ini ya. Sebab kita akan buka satu section baru untuk orang Miri. Okay, kita buat section hot toy. Okay, kita nak bagi review sikit kita punya hot toy. Okay, tolong share sekarang. Yang ni power ni. Yang ni akan masuk kita punya. Yang ni bang, memang kita jual dia macam ni bang. Sebab yang ni dia kemalangan. Dia bukan tak ada tayar dari kilang. Memang dia kemalangan. Jadi benda ni rare, original. Oh, dahsyat bang ya. Section baru, tolong share. Oh, adik, tolong dek. Mama. Hoi, apa ni? Oh, dahsyat bang. Okay, cepat sikit. Bagi tengok sini. Oh, inilah kami punya tukang sorting. 3 orang. Okay, ambil gambar sana. Ini, baris. Baris cepat. Tukang sorting. Okay, yang tengah online tu tolong share sekarang. Info baik, 18 bulan 8 untuk Miri kita buka satu section baru. Hot toy. Okay, hot toy 18 bulan 8 untuk orang Miri sangat special ni. Okay, tolong share sekarang ya.
Okey, orang Bintulu, Kuching, Kota Samarahan, Serike, kalau nak hot toy tolong komen. Okey, tolong komen kami nak hot toy. Okey. Kita bagi review sikit ya. Ah, tengok ni. Oh. Tolong bagi love banyak-banyak bang. Okey, yang ni kita punya hot toy bang ya. Okey. Ah. Section hot toy akan dibuka. Okey, tolong share, tolong share. Okey, tolong bagi love, like banyak-banyak. Okey, kita punya section hot toy akan buka. Okey, nanti pergi 18 bulan 8 official kita buka. Ha. Tolong share bro, sekarang kena share ya, wajib datang. Ha, hot toy. Oh, sama tak muka kami. Ha. Eh, apa tu? Jahit guni ya? Ah, bang. Siap masih berfungsi lagi bang. Hmm. Ah. Hai. Ah, siap masih berfungsi lagi bang ya. Okey, tolong share ya. Tolong share, kita akan buka section baru 18 bulan 8, kita akan buka section hot toy. Okey, jika anda suka hot toy, tolong komen suka. Wah, tu hot toy kita akan buka ya. Okey, yang masih stay tolong komen anda daripada mana. Kalau anda di Miri, tolong like kita punya page sekarang jalan-jalan Korea. Okey, kita bagi review sikit kita punya hot toy lah. Okey. Okey, sini sini kita bagi review hot toy. Okey, okey, ni ni ni. Yes. Ah bang, tengok bang. Tengok bang. Ah, kita punya hot toy bang. Wo. Oh. Okey, yang tengah live tu bagilah like banyak-banyak, love banyak-banyak. Op, pocot. Steady bang ah. Hop, hop. Batman. Hot Wheel Bandai ada bro. Okey, yang tengah online tu please. Please lah. Okey, mana Hot Wheel kita? Okey. Okey. Hot Wheel, Hot Wheel, Hot Wheel, Hot Wheel. Ah, section baru akan dibuka Hot Wheel. Yes. Yang ni apa ni? Ah, yang ni kamera, kamera daripada ah zaman kita dulu brother. Okey. Nak jadi Ninja Turtle? Section baru kita akan buka. Okey, yang cari Gunner. Ah, pang pang. Okey, section baru kita akan buka. Ah, ni. Ah, inilah hasil-hasil daripada guni. Nerf. Okey, ush. Masih berfungsi. Masih hidup, bang. Ah. Okey, yes. Memang steady. Okey, bro. Ah. Tolong 40 orang ni bagi love banyak-banyak, tekan butang share. Okey, yang ni kita punya tukang sorting, nama dia Ebab. Okey, please. 18 bulan 8 Miri kita akan buka satu department baru. Kita buka satu section baru. Okey, sini. Ah. Okey tak, bro? Alien Workshop. Okey tak, bro? Okey, please. Bagi love banyak-banyak. Section baru akan dibuka di Miri. Ah, barang pelik tapi menarik eh. Nerf. Okey, mari mari ya pergi jalan-jalan Korea. Ah, bang. Yang ni pun tak tahu apa barang ni, bang. Apa tu? Yeah, ah, tengok ni. Okey. Abang baru saja menang. Ah, baru menang wrestling. Okey. Okey bro, 35 orang. Thank you yang tengah online bersama kita. Okey, saya Win. Tolong follow kalau anda follower kami. Okey, tolong follow kita punya page lagi satu jalan-jalan Korea. Okey, tolong type situ jalan-jalan Korea. Di sana kita punya info untuk outlet Miri. Sekarang kita nak bagi info untuk kasut. Ah, yang ini kita punya tim tengah siapkan kasut. Oh. Ah, yang ini kita punya gedung kasut bang. Ah, kasut-kasut kita dekat sini.
Yes. Thank you bro yang tengah online. Emirul Jol, thank you. Inilah kita punya wajah-wajah kasut bang. Okay, tolong share. Sebab kasut-kasut ni anda boleh cuci mata, tak beli tak apa. Datang Miri, tak beli tak apa bang. Ah, datang cuci mata saja. Wah, yang ni Timberland. Ah, Timberland bang. Okay. Boleh dapatkan dekat JJK RM60, RM70. Ah, kalau masa promo tu lagi sedap, separuh harga. Okay, kondisi bang. Aaron Aziz bang ya. Tapak belakang cun-cun. Huh, saya rasa ni macam barang rare lah ni. Siap ada sign lagi dekat belakang dia. Okay, untuk anda yang tip, kita nak kongsi tip sikit macam mana nak menyelam dekat JJK ni, okay? Dekat JJK, okay, kita kena follow kami punya page sebab setiap bulan, setiap minggu kita ada promo. Kasut ni bang, boleh jatuh harga sehingga separuh harga. Bayangkan RM60, RM70, separuh harga lagi bang. Tinggal RM30. Okay? So, kena follow kami punya page. Bila masa kita punya promo tu, kena datang time tu. Kondisi cun-cun bang. Macam ni RM70 bang. Okay, nak beli baru RM200-300. Dekat JJK hampir-hampir baru RM70 je. Okay. Yang ni Reebok. Yang ni RM70, RM60 boleh dapat bang. Tapak cun-cun. Okay. Nike macam ni RM60. Kondisi macam baru bang. Abang nak ni. Nike ni. Nike tapak masih kondisi memang cun. Tapak lagi tebal bang. RM70 bang. Okay, RM70 hari biasa. Tunggu promo, kita akan bagi separuh harga. Jadi jangan komplain lah. Okay, sofa kita punya kasut. Okay, Alhamdulillah. Sentiasa habis. Sebab kita banyak follower yang follow kita punya Facebook. Jadi untuk orang Miri, mulai hari ini kena follow Jalan-Jalan Korea. Sebab lepas ni semua promo kami dekat Jalan-Jalan Korea. Okay, macam kasut ni kita akan masuk. Esok, kita akan bagi masuk RM70, RM80. Nak murah, kena tunggu dia punya promo. Promo separuh harga bang, tinggal RM30, RM40 sahaja bang. Okay, kita masuk tak banyak. Banyak tak banyak, 1,400 pasang bang. 1,400 pasang ni, biasa kalau orang jual dekat kedai, 6 kedai penuh. Okay? Satu kedai kita masuk dalam 200-300 pasang sahaja. Tapi dekat kita punya outlet, kita masuk ribu-ribu pasang bang. Okay, kita bagi review sikit. Jadi tolong like kami punya page Jalan-Jalan Korea untuk orang Miri. Oh, ada harta karun. Dahsyat bang. RM60 bang, RM60 bang. Tapak cun-cun bang. Nak dapatkan kasut ni kena datang ke untuk orang Miri. Ni kita punya jenama dekat Miri. Jalan-Jalan Korea. Okay, kasut-kasut ni semua kondisi macam Fika dan Husna ni. Shisha punya kondisi . Okay, jenama ni naik balik bang. Fila sekarang tengah naik balik. Okay, boleh bongkar Lana? Saya bongkar-bongkar Lana. Bayangkan Nike. Kondisi Rosham Noor . Okay, peminat Fred Perry. Yang ni kondisi Iman Ajay. Dekat muka. Okay bro, tolong komen anda daripada mana ya. Okay, kalau contoh daripada muka, Kampung Litong muka. Okay, kalau daripada Dalat, Oya Dalat, macam itu. Okay, daripada Jepak Bintulu. Supaya senang kami nak hantar kita punya promo untuk anda ya. Okay, tolong share brother. Kondisi memang baik bang. Kita tak ambil kalau tak baik bang. Okay, please orang Miri, sekarang kena like kita punya page Jalan-Jalan Korea. Sebab kita ada page lagi satu khas untuk orang Miri sahaja dan negara Brunei. Okay, sebab info mengenai Jalan-Jalan Korea kita lepas ni cuma bagi dekat page tu sahaja. Okay, please anda wajib share. Sebab saya nak bagi pengumuman penting. Kita buka satu section baru untuk Jalan-Jalan Korea. Hot toy. Okay, pusing. Steady. Jika anda suka adik ni, bagi love banyak-banyak untuk adik ni. Pusing.
Wah, yang ni tukang sorting kita. Dia tengah menyelam. Yang ni betul-betul menyelam. Jumpa apa tu? Bagi gambar sini. Bagi tengok gambar sini. Cepat. Ah, tengok ni. Hot toy ni. Oh, tengok serupa tak? Ha, sama. Okey bang. Ha. Okey. Oh, peminat Jeep. Yang ni memang rare bang. Ha, yang ni memang rare bang ya. Oh, memang cantik bro. Wah. Memang cantik bang. Okey. Okey. Christy PP yang tengah komen, Bag LV ada kata. Okey, saya kebetulan sekarang dekat store. Okey, saya akan bagi review kita punya barang-barang. Okey. Ah, sekejap ah. Wah, yang tu hampir-hampir nampak sudah. Ah, okey, peminat LV tolong komen saya nak. Okey bang. Ah, yang ni dalam proses tengah nak bersihkan dulu ya. Kita nak cuci basuh dulu. Kita nak bagi dia wet-wet dulu. Tolong share. Ah, yang ni memang koleksi sedap ni. Ah, yang ni blueberry. Okey, bagi love like banyak-banyak. Okey, yang ni blueberry. Ah, yang ni. Ah, okey, yang ni LV. Okey, koleksi-koleksi ni tunggu kita nak kemaskan dulu dia. Wah, peminat LV, berita baik. Oh, dahsyat dek. Ha, dahsyat. Ah, LV. Okay, thank you Christy PP, komen daripada ni. Ah, tengok tu. Sarung tangan Iron Man. Itu apa tu? Okay, berita baik untuk orang Miri ya. Kita akan buka satu department baru. Okay, Hot Toy. Tolong share ya. Tolong share. Kita akan buka Hot Toy 18 hari bulan 8 ni. Jadi tolong share, tolong serbu orang Miri. Okay. Kita buka Hot Toy 18 bulan 8. Okay, tolong like banyak-banyak. Share dia. Hot Toy Department 18 bulan 8. Kita buka. Ready bang eh. Kasut memang A sini. Ah, yang ni bukan ni. Memang dia tayar macam tu. Adidas. Harga RM60. Ah, nak murah tunggu promo separuh harga, tinggal RM30 je. Esok turun baru jangan komplain harga. Okey, nak murah kena tunggu promo. Promo paling terdekat tak silap 18 bulan 8. Dahsyat. Kena buka, longgarkan deh. Yang di atas tu kasih longgar. Ah, sketches pun ada bang. Okey, tolong share. Okey, yang ni kita punya himpunan kasut. Okey. Kita berapa tadi tu dia punya kontong? 421. Tolong share. Okey. Master cumi-cumi. Miri kita dekat Imat Riam. Okey, Christy PP. Okey, Christy. Bintulu hari ni semua pakaian wanita RM5 sahaja. Yes, semua pakaian wanita RM5. Okey. Imat kami berhampiran Imat Riam, kami punya outlet jalan-jalan Korea berhadapan dengan Pari Inn. Jadi anda nak semua barang-barang ni, Hot Toy tadi, kena like kita punya page jalan-jalan Korea untuk orang Miri, sebab info-info ni semua kita akan hantar dekat Miri melalui page rasmi ni saja. Jadi orang Miri, kami seru wajib pindah page, okey? Jangan unlike AB Bundle, okey? Like kita punya page lagi satu jalan-jalan Korea. Oh, steady ya. Oh, yang tu apa? Emek. Oh, terbaik bang. Emek bang. Oh, cantik. Bintulu kami dekat MDS Kemenah. Okey, jalan terus depan Paragon.
Boot ni, kita nak belanja orang ni. Boot. Boot RM70. RM70. Nak murah tunggu promo separuh harga tinggal RM35. Esok keluar jangan komplain. Yes, thank you. Thank you yang bagi love banyak-banyak ya. Nak kasut yang rare Puma pun kita ada, bang. Okay, Puma pun kita ada. Tengok kondisi tapak dulu, bang, ya. Okay. Kita punya tapak kasut kita 80-90% semua macam baru. Kondisi semua macam baru, bang. Oh, barang baik ni. Okay, pembukaan department toy. Hot toy pun ada. Okay, yang minat hot toy. Hot toy department akan dibuka nanti. Okay. Azmi, sling bag ada. Okay, pusing belakang. Okay. Okay, bro. Anda yang baru online, saya Win. Okay, dari AB Bundle. Okay, kami nak bagi tahu sini semua kita punya page ataupun kita punya follower dekat Miri kena pindah, kena like kita punya page jalan-jalan Korea sekarang. Okay, Azmi, sling bag dekat pintu lu banyak. Hari ini pun tak silap, diorang ada pecah guni lagi. Okay, jadi harap anda share kita punya info ni. Okay, sementara kita nak buka department baru, Hot Toy. Okay, tolong share. Okay, thank you. Kasut, bang. Boleh tengok-tengok, bang, ya. Kita bagi video sikit. Yang warna kuning ni. Likok. Yang tu, Lan. Ini, jadi. Tapak dia cun, bang. Tapak cun, bang, ya. New Balance. Okay, tolong share video ni. Tolong share, ya. Puma pun ada, bang. Adidas. Thank you, bro. Thank you. Share pergi 10 group. Thank you. Ada Reebok, bang. Boleh tengok-tengok lah. Mana tahu ada yang berkenan. Okay, berita baik, ah. Kami jumpa handphone, ah, dalam ni. Hot toy. Okay. 8-10. Yang ni tahun 2003-2001, bang, ya. Siapa pakai ni time belajar dulu memang anak orang kaya, bang. Okay, yang pernah pakai handphone ni tolong komen. Yang tu apa? Motorola? Yang ni Samsung. Okay, yang ni kita jumpa dalam Bell Hot Toy. Okay. Tolong share. Kami jumpa dalam bundle Hot Toy. Okay, boleh calling-calling Roger-Roger lagi. Yang ni charging dia. Hello. Okay, 8-10, brother. Okay, so tolong share. Pembukaan department Hot Toy kita akan buka start 18 bulan 8 ni. Jadi tolong serbu outlet kami. Okay, saya nak bagi review untuk anda yang baru online. Please tekan butang share. Okay, tekan butang share. Tolong like kita punya page. Saya nak bagi review kita punya Hot Toy. Okay, yang ni Hot Toy. Hot toy nak masuk, Hot toy, okay, tolong share. Okay, Henry, sekarang saya dekat Miri, Henry. Wow, barang rare. Yang tu apa? Skip rope. Skip rope. Okay, kita ni lah, baseball. Okay, kita nak buka. Kita jumpa satu lagi. Tolong share. Memang rare, bang. Steady, bang. Steady. Peminat Mickey Mouse. Makhluk ni siap boleh jalan, bang. Okey, bang. Okey.
Department Harta yang akan dibuka 18 bulan 8. 18 bulan 8 kita buka, kita buka. Ah. Yang rare, yang unik. Okey, brother. Okey. Yang ni tak boleh shooting malam-malam bang, ah. Kalau shooting malam-malam nanti kita melompat dari rumah bang. Dia hidup pasti bang. Ha, Pinocchio. Ha, Pinocchio siap dengan kayu-kayu dia lagi. Ada apa? Okey, Department Hattoy kita buka 18 bulan 8. Jadi anda kena serbu. Sebab kami nak buka department baru Hot Toy. Okay, Henry, Kasha, kami sekarang dekat Miri. Wah, steady. Oh, tukang sorting pun steady, ya. Aha, steady, steady, steady. Likop. Buka dulu dia, kasi cun-cun dia punya. Wah, Adidas bang, cantik bang. Warna mercik bang. Okay, tolong share. Okay, Don yang baru online, thank you for watching. Wah. Kasut kondisi 100% kita berani jamin bang, ya. Tapak seakan-akan baru bang. Okey, kasut macam ni bang, nak beli baru 270. 220 dekat JJK RM70. Terasa mahal, kena tunggu promo separuh harga. Ah, kasut-kasut ni kena tunggu promo. Nak murah tunggu promo separuh harga. Okey, saging emak, saging emak. Yes. Hi, hello, hello. Okey, yang ni guni dia, kita sebentar lagi nak buka. Okey, yang ni Puma bang. Okey, yang tengah online tu please share. Okey, yang tengah done share, tolong komen. Sudah share ya. Thank you. Okey, Fred Perry. Ho. Ada DM bang. Ah, Dr. Martin. Ah, tapak cun bang, ya. Okay, Fred Perry. Fred Perry ni macam tak pakai lagi lah. Okay. Yang ni Converse. Spot. Spot pump. Yang ni Reebok pump. Reebok pump. Ah, ni Nike MX. Wah, yang ni apa ni? Fila. Cantik bang, Fila dia bang. Memang merecik bang, ya. Ah, yang ni Vans half cap. Baik-baik bang. Yang ni Nike. Ini Nike bang. Okay, this one Nike. Ni Reebok. Ah, ni Reebok. Yes, Reebok. Yes, thank you D, Yans. Okay, kita akan buka satu department baru, Hot Toy. Okay, Hot Toy akan dibuka. Oh, Hot Toy akan dibuka bang, ya. Steady. Nah, siapa cari Adidas Boost? Adidas Boost pun ada bang. Nak cari Nike, Nike pun ada. Kita bagi view sikit, ha. Hari ni kita tengah sorting kasut. Kita masukkan spring di dalam. Okey, bagi dia kemas sikit. Okey, ha, yang ni Adidas. Okey, yang tengah online tu please bagilah love banyak-banyak. Okey, bagi like banyak-banyak. Okay, kasut-kasut ni kita akan masukkan dalam kita punya outlet. Jadi anda boleh serbu, start esok boleh serbu. Okay, peminat Vans, ha, cika-cika, cikabot. Okay, Nike, Nike, tolong bagi love banyak-banyak. Okay, Nike, Nike, Adidas, Adidas bang. Adidas. Tengok bang, kita sediakan tak banyak bang, 1400 pasang kasut sport.
Okay. Villa biru tu cantik. Thank you bro. Mana sudah ada tu villa biru tu? Oh, mesti yang villa pam ni. Villa ni ya. Yes, betul. Villa ni memang cantik. Saya rasa saiz mungkin saiz 7 bang. Yes, villa biru ni memang cun tu. Memang cun-cun ni villa ya. Tapak pun masih wujud lagi. Tapak pun masih cun-cun. Tapak belakang cun, tepi cun. Ah, cun. Memang cun. Hai, assalamualaikum man. Apa khabar orang Bintulu man? Ah, hari ni kami di sini man. Tengah masukkan kasut. Yes, thank you Ina Ralina. Bro, yes, cantik bro. Yang baru online bro. Kita buka department baru bro. Hot toy nanti bro. Hot toy, hot toy, hot toy. Steady bang ya. Okay, sagi ngemak konten nanti kita akan buat nanti. Relax, kita akan buat nanti. Mesti hadiah padu punya. Ah, Palladium. Ada peminat Palladium. Ah, bagi love banyak-banyak peminat Palladium. Mana Taib, mana Taib. Okay, Muhammad Amir, maraton ada. Maraton, City Series, Samba, Samoa, Gazelle, Dragon, semua ada lah. Okay, yang itu kena datang sendiri. Okay, itu semua ada. Okay, Chief Hans, pesta benar 10 hingga 12 Jun. Pesta benar insyaAllah, kami usahakan, kami usahakan. Kami usahakan. Okay, villa tu RM70. Okay, Ina Ralina, villa tu RM70. Nak murah tunggu promo. Promo kita bagi separuh harga, RM35. Tapi biasa time promo, tak jumpa lagi lah. Okay, biasa kita keluar hari ni, malam insyaAllah habis ya. Pelan-pelan, santai-santai. Okay, Tiara, Miri dan Bintulu, semua stok kita akan masukkan baru ya. Okay. Dekat Miri kami dekat Imat Riam. Okay, sekarang saya live daripada Miri. Okay, untuk anda orang Miri, anda wajib pindah page ataupun like kita punya page Jalan-Jalan Korea. Sebab lepas ni semua info kami mengenai promo di Miri cuma kita simpan dekat Jalan-Jalan Korea sahaja ya. Jadi orang Miri, anda kena like sekarang, kena share cepat-cepat. Sebab next week kita ada satu event besar. Ah, besar tak besar, kena datang minggu hadapan. Wah, kasut ni brand apa ni bang? Ah, DM bang. Okay. Ah, barangnya pelik tapi sangat simple. Ah, sangat simple. Reebok. Yang ni brand apa ni bang? Yang ni Timberland. Okay, yang ni Timberland. Okay Amir, nak datang tengok Adidas, kena datang kita punya kedai bang. Ah, sebab guni Adidas nanti sekejap lagi kita akan buka. Nanti kita nak bagi video dia. Okay, thank you Tiara. Nanti kita akan live daripada video daripada Bintulu, okay. Abang tengok kita punya tapak kasut bang ya. Tapak kami pastikan kondisi cuma 80-90% ke atas saja. Okey, dia tak boleh kurang daripada 90%. Kita pastikan tapak macam baru. Okey, thank you Cik Su. Kita akan bagi view tapak. Okey. Nak pilih kasut pre-love ni kena tengok daripada tapak dia. Okey, jangan tengok daripada aspek lain. Tengok tapak sahaja bang ya. Okay, tapak dia mesti kondisi 90% baru kita masukkan dalam kita punya outlet.
Okey, tapak bawah tu kita tak masuk ya. Okey. Jadi yang tengah online tu tolong share kita punya kualiti bang ya. Okey, kita sangat teliti dalam pemilihan-pemilihan barang ya. Dalam pemilihan kasut kita sangat-sangat teliti bang. Okey, kita pastikan tapak-tapak semua memang cun. Okey, pastikan. Okey, tolong share. Mana tahu ada kawan-kawan yang tengah cari kasut nak pakai running. Okey. Tiara, hari ini datang Bintulu kasut separuh harga Tiara. Baju wanita semua RM5 satu. Sehelai RM5 sahaja ya. Okey, Imtiaz, kami dekat jalan-jalan Korea di Miri. Tak perlu nak ke Korea sekarang. Sekarang tak perlu ke Korea, kita datang sudah sini. Tengok tapak. Okey, kami tak jual kasut bang, kami jual tapak kasut saja. Okey. Tapaknya pasti cun bang ya. Kita pastikan dia memang sharp. Okey, tolonglah share, bagilah like banyak-banyak. Yes. Colombia, Chip Hans. Colombia, Colombia. Saya bagi kita tengok satu Colombia. Okey, Colombia punya collection. Mana tadi Colombia tadi? Siapa dia? Okey, Colombia, Colombia, Colombia. Mana kita punya koleksi Colombia? Tak ada dekat sini tadi. Yes. Ni Colombia, bos. Yes, thank you bro. Thank you teliti dan berpatutan. Okey, macam ni Colombia kita jual cuma RM70. Okey, nak murah tunggu promo separuh harga tinggal RM40. Okey, tolong tengok bang kondisi tapak dia bang ya. Lebih halus daripada muka admin. Ha. Tapak memang cun bang ya. Okey. Yes, Tiara, kasut macam ni pun ada dekat Bintulu Tiara. Tengok tapak dia bang. Kita pastikan tapaknya semua mesti seakan-akan baru ah. Okey, Ina, kalau post kami tak ada bikin post-post lah. Sorry ya. Tengok tapak dia, adik. Okey. Tengok. Ya, yang macam saya pegang ni RM70. Nak murah tunggu promo separuh harga tinggal RM35. Fuh, yo. Fuh, cantik. Di, angkat sikit Nike kau tu. Wah, tengok dekat belakang tu. Admin zoom sikit. Oh, itu running shoes bang. Okay, thank you Yadi. Okay, thank you. Okay, Chun, thank you Hans. Okay, anda yang daripada Miri, kena komen anda daripada mana. Miri kawasan mana, Bintulu kawasan mana, Kuching kawasan mana. Supaya senang kami nak tengok anda punya location. Dan supaya mudah untuk kami hantar kami punya stok-stok. Okey, perhatikan ya kualiti yang kita bawa. Okey, tolong share jika anda setuju dengan kualiti kasut-kasut pre-love kami. Tengok tapak dia. Cun ya. Okey, yang ni Puma juga. Okey. Nike. Tapak memang tak kurang bang ya. Yang ini 99% tapak dia. Memang cun. Kondisi semua cun. Fuh. Memang mercik. New Balance. Steady. Sangat steady. Sangat steady. Wah. Anda kena share lah. Okey, anda kena serbu. Saya tak mau live lama-lama. Okey, tolong like kita punya page Jalan-Jalan Korea jika anda peminat pre-love. Okey, tolong kami viralkan. Okey, kami berusaha naikkan dunia bandel di Sarawak. Okey, terutama sekali di Malaysia kita nak fight untuk quality. Okey, jadi jangan lupa support bandel Korea. Okey, kami buat semua untuk anda peminat pre-love. Okey, bye-bye. Saya Win. Okey, thank you.